What we do here is go back. Naik atas, tapi bila lalu nampak ni Galactic Empire ni macam tak boleh miss. So inilah orang dia yang responsible. Nama siapa bro? Nama saya Muhammad Faizul Ismail atau dikenali sebagai Pujo. Okay, dari mana? Dari asal memang Kelantan, sekarang duduk di Putrajaya lah. Obvious question lah. Minat Lego lah? Ya, saya memang minat Lego. Terutamanya saya display kepada Lego Star Wars saya. Memang bukan untuk jual ke fosil lah? Tidak, ini hanya untuk display. Saya display under geng saya, tim saya itu Seruan Brick. Memang personal collection, tapi apabila ada event yang dapat display, saya just invite kawan 2-3 orang yang mana yang dapat ke lapangan untuk display samalah di bawah under Seruan Brick. Wow. So, ni nampak macam bajet tinggi ni. Agak-agak berapa ni kalau dalam sekumpul ni semua? Ini kelebihan biasanya koleksi saya dah sekarang lebih dekat hampir 30,000. Tapi display ni limited space, lebih kurang dalam 10,000 saja ni. Sebelum ni memang kita bawa semua barang yang ada lah. Lego pun memang dia high cost sebenarnya. Tapi nak kena pandai cari lah. Kadang-kadang saya pun cari daripada overseas. Ini koleksi lebih kurang 1 tahun sebab saya start daripada tahun 2014 lah. So maknanya 7 tahun 2012. Sekarang lebih kurang 1 tahun lebih macam tu sajalah. Wow, ni dedication ni. Dalam ni semua paling mahal which Lego? Yang paling mahal kalau ikut dia yang ni dengan yang Millennium Falcon lah. Ini memang hardcore punya Star Wars punya kapal kat sana. Pasaran retail berapa? Yang ni retail sekarang ni masa saya dapat dulu pun dekat 600 dekat 700 lah. Sekarang ada jual 800 macam tu semua. Kecuali Millennium Falcon memang retail dulu memang murah saja dalam 600 saja. Tapi sekarang dah harga ni dia 1,000. Tapi sekarang dah keluar version baru. Version baru tu murah sikit lah. 700.5. Pasal dah baca juga pasal dia punya pieces lebih kurang kan? Pieces lebih kurang. Dia defend Lego ni. Market dia lebih kurang kepada pieces dan juga kepada tengok pemikat lah. Kalau let's say City of KL habis, ni semua letak kat mana? Ini saya bawa balik rumah dan display untuk diri sendiri. Ataupun bersih-bersih dulu yang mana kotor kita cuci untuk next event jika ada jemputan lah. Oh, memang ada khas meja untuk ni semua unit? Di rumah memang ada lah. Di sini memang tak ada lah, susah nak bawa. Wow, memang salute lah bro. Salute sangat-sangat. Saya memang minat Star Wars. Saya punya tekmat sikit-sikit lama-lama banyak lah. Di mana Facebook ke, Instagram ke, memang saya sikit-sikit lama-lama jadi banyak lah. Shout out. Kalau ada Facebook ke apa, give us a shout out. Okay, Facebook memang saya guna personal Facebook dengan nickname LMA Bujuk. Lepas tu Instagram kita ada Bujuk Seruan Brick. Di mana kita memang guna logo ni je. Tahun ni memang okey lah banding tahun lepas pun, orang pun ramai apa semua. So saya seronok tengok orang apa, tengok wow, walaupun display ni tak seberapa, tapi rasa seronok tu penting dalam hobi, itu yang penting. Justin! What up? So, aku tengok kau bawa satu cast member daripada Star Wars ni. Tu lah sebab malam tadi George Lucas call. Dia cakap, okay, seorang cast ni dia boleh let go. Tu aku jumpa dia kat sini. Mahal. So, Ray, nama sebenar apa? Azrina. Okay, so are you in the community of cosplayers and all that? No, I'm the crew. I've been cosplaying for fun since 2012. So we have City of KL, we got Mr. Legi here. So, Justin, apa yang membawa kau datang ke City of KL? Sebab last year, City of KL, aku beli Joker punya frame. Frame tak ada. Dapat painting je Joker tu. So, tadi kita jalan-jalan, jumpa satu lagi Joker tapi dia holographic. So, nice lah dapat jumpa. Aku pun dah nampak. Okay, so, sekarang kita punya soalan untuk kau. Bila kau nak cosplay? Wow, what a question. Wow, good.
Tapi kalau aku cosplay, aku rasa aku nak jadi Anakin before. Luke Skywalker. Yeah. Wow. So lightsaber semua dah ada belum? Belum lah, tapi kena get into macam recording lah. Macam recording rap juga kena buat benda ni. Tapi Star Wars sticker dah ada tu, kira kan dah sign dah. Woi, ni tak ada, dah sign lah. Takpe, ni just Lucas je. Okay, so what do you think about CTFKL, man? I think it's nice. I hope they will do this every year again and again, and I hope people will follow up and catch. If you want to have toys at home, like rare toys, you should come to CTFKL. Definitely. So what do you think of this year's CTFKL? It's more bigger than usual, right? There's more people here, it's more collected items, so I think it's a good improvement. Apa lagi cosplay you pernah cosplay? Last year I cosplay Padme. It's the white outfit where she battled. Oh, ni nak jadi Anakin? Ni nak jadi Anakin, so we'll see how in the future, alright? Okay guys, so thank you for checking out Justin and Azrina. So see you guys in the next one. Peace. Boleh abang kenalkan diri abang? Okay, no problem. Nama saya Syazwan, Muhammad Syazwan Mezzalani, asal Kampar Perak. Ni kedai saya, GTX Hobby Store Kampar. So, kami dah buka syarikat hobi ni dah lebih kurang dekat 2 tahun setengah. Kami telah menubuhkan beberapa kelab sebab seronok bila tengok orang gathering pasal hobi. Ya, betul. Sebelum ni pernah tak join event apa-apa selain daripada CTFKL ni? Sebelum ni memang banyak sangat. Daripada utara, dah 2 tahun dah kami join event. Selalunya kami sumbangkan kepada jukan Mokit, Gundam, kita buat macam exhibition lah. Okay. Dulu mula-mula tu start dengan apa tu sebenarnya? Gundam ni, actually zaman sekolah lagi. Tapi tak lama, setahun je. Kawan saya racun saya benda Gundam ni. So saya cuba sekali je. Dan dalam 2-3 video kemudian, saya ingat saya nak buka bisnes. That's all. Okay lah, at least ada wawasan. Wawasan tu penting eh. Facebook ke IG ke? Facebook page kita orang GTX Hobby Store Kampar. Instagram, just guna nama Syazwan Zalani. Memang saya update dah lalu pasal hobi. Kalau plan abang lepas ni, event selepas ni? So, kami ada event bulan 6 di Penang. Dia event scale hobi Malaysia. International juga lah. Pasal CTFKL ni memang event paling best lah saya attend tahun ni. So harap kita boleh jumpa nanti jugalah dalam next event ni kan. Okay, kita akan move ke booth seterusnya. Jangan lupa hashtag CTFKL. Okay, go. Post number 1. Dalam satu ni. Oh, ni saya tengok betul-betul. Ya, tepukan kepada Encik Ali.